Assalamualaikum and selamat petang everyone. Semangat ke tak semangat petang ni? Hopefully korang semua sihat walafiat. So hopefully suara Rin jelas. Suara terlampau kuat ke? Ataupun suara Rin tak dengar langsung? Rin rasa suara Rin ada ni. Adakan. Hi guys, what's up? Ya Allah, ramainya petang ni. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Amma Fairuz, what's up my brother? Duda bunyi jantung. Apa orang cakap? Berdebar tengok Rinana. Rinana rindu. Jom kita tengok siapa yang ada join kita petang ni, guys. Ibaka pun ada. Everyone say hi to Ibaka. Ibaka pun ada join kita petang ni. Hi Ib, hi Mama Syahidan. Alalu. Hari ni kita tak nak alur. Hari ni kita nak layan satu flavor legend, iaitu kalau korang pernah try mango lassi dulu, sekarang ni diorang dah come out dengan new lineup, guys. Hi Ib, semua orang cakap hi dekat Ib. Hi Afiq Chow, what's up my honey. Salam Rinhana, waalaikumsalam Udin G-Shop. Bila nak approve friends eh? Kalau Rinhana punya friends dah tak boleh nak add, apa kata korang follow sahaja. Sebab Rin punya kuota dekat Rinhana tu dah penuh. Tapi kalau korang nak more updates, korang boleh like and follow Blue Area. Sebab setiap hari jam 5 petang, Rin akan live dekat situ. Yuhu Rin, halo Rahman Uchaini. Hi Fali Saili. Hi Rin, hi Zamri Rifin. Hi, sedap lagu Rin. Jangan tinggi petang-petang ni, okay? Hi Rin, hi Fali Saili. Hi everyone. Assalamualaikum and selamat petang. Thank you very much for joining Rin Hana dekat Blue Air Review. Tapi sebelum tu, Rin nak remindkan sikit dekat korang, kalau siapa yang ada di page 8 Bakar ataupun Muhammad Rizal Official, tolong masuk ke Blue Air Review sekarang. Sebab sekarang ni Rin Hana yang tengah live. Kalau korang menonton daripada sana, kejap lagi segala komen korang komen, kejap lagi korang cakap Rin sombong sebab Rin tak reply komen korang. Actually, sekarang ni apa yang kita orang buat, kita orang cross page. So setiap kali Rin live ke Ip Rizal ke semua live, ketiga-tiga page ni semua akan live serentak. So korang kena pay attention kalau korang nak borak dengan kita orang, nak say hi, nak menang segala hadiah daripada review of the year, daripada sponsor-sponsor kita. Make sure korang ada di FB page yang betul. And sekarang ni kita tengah bersiaran daripada Blue Air Review. Siapa tak like and follow, okay? Hashtag buat hal. Bakal jangan buat hal. Awal lagi ni. Salam Rinana, waalaikumsalam Adis Reza. By the way guys, jangan lupa bagi like and bagi love. So FB boleh hantar notification semua ke rakan-rakan anda yang bagi tahu Rin Hana tengah live. Sebab hari ni hadiah dia sangat-sangat menarik untuk korang kejar. Kalau korang dapat hadiah ni guys, tak payah beli flavor 2 minggu. Tak payah beli flavor 2 minggu tau. Hi Rin, hi Azwan Daniel, hi Mama Risa Razwan, what's up my brat. Semua orang cakap hi dekat Risa, cakap hi dekat Ip. Dua-dua team roti ada join kita petang ni. Thank you very much for the support my brother. Hi good looking, saya nak menang hadiah. Awak kan dah menang saya, buat apa nak menang hadiah lagi? Aduh, jangan buat hal sangat Afiq Chong. Hi Rin, hi Khairul Izwan. So guys, hari ni kita akan layan lineup terbaru daripada Lassi Juice. Mungkin ada antara korang yang dah try, mungkin ada antara korang yang belum try. Hi Rin, hi Khairul Izwan. Hihihi, Can how? You better don't how now. You better be a good boy. Hi Rin, hi Mat Saad Uthman. Piwit. So by the way guys, share yang kita perlukan hari ini adalah 1,000 share. Sebab apa kita nak hadiahkan 5 orang pemenang? Mesti korang tertanya-tanya kan hadiah dia apa. Tadi Rin dah bagi clue sikit. Kalau korang dapat hadiah daripada Rin hari ini di Review of the Year, korang tak payah beli flavor selama 2 minggu guys. Piwit nak hadiah agak. Engkau tak payah, engkau tak boleh. Engkau dengan Ip dilarang masuk, okay? Cuma viewer-viewer yang lain saja. Hai Semoce, Zami Rifin. Yuhu, Bal.
kita tak nak balut hari ni. Kita tak nak bal, kita tak nak bal. Hari ni kita nak layan Lassie Juice. Ha, cia, cia, cia. Jangan cia, cia, cia sangat, okay? So, by the way guys, jangan lengahkan masa lagi. Jom kita mulakan segmen E-Juice dan review kita hari ni di Blue Aerobic bersama Rin Hana. I'll see you guys later. Okay, stay tuned. Kenapa dia pergi dekat sini? Ini namanya dia minta stream deck guys. Namanya dia minta stream deck. Assalamualaikum dan selamat petang. Bagi sesiapa yang tak mengenali diri ini lagi, saya adalah Rin Hana. Berapa ramai kawan-kawan baru yang hari ini ada dekat Blue Air Review? Kalau korang baru-baru tengok siaran ni, korang boleh type hashtag new. So Rin pun boleh kenal korang. Kepada yang lain, macam biasa 1000 share yang kita perlukan. Korang ada masa 1 jam sahaja. Ha? Eh, jantan! Ni bukan jantan. Yang jantan tu Ed Bakar dengan Risa Laluan. Risa Razul. Satu jantan berbulu lebat, satu jantan tak cukup vitamin, bosku. Aduh! Eh, DKY, benar saya adalah seorang viewer. Okay, so saya layan menang hadiah. Awak tak boleh Ed Bakar. Kalau I bagi Ed Bakar menang, nanti kata kroni. Di sini tak ada kroni, bosku. So, Ed Bakar dengan Risa Razul, kita jangan bagi dia menang, okey? Kita bagi korang yang lain menang. Hai Rin, hai Iskandar Abdul Karim. Saya baru join. Khairul Izwan cakap, hai Khairul Izwan. I'm Rin Hana. So, hopefully you're going to enjoy this FB live. InsyaAllah, kalau ada rezeki, dapat menang juga giveaway daripada sponsor kita hari ini, Lassie Juice. Tapi make sure, kalau korang nak sertai kontes petang ni, apa yang korang perlu buat? Sharekan satu dekat wall korang and the rest korang kena hit 1000 share dalam masa 1 jam, okey? New terbaik Mat Saad Othman. Hai Mat Saad Othman. Siapa lagi yang baru? Hari ni boleh menang lagi tak? Boleh, tak ada masalah. Semalam dah menang, hari ni pun boleh menang juga. Ha, sebab semua orang boleh menang. Don't worry. Sebab itulah dikatakan rezeki. Kalau betul dah takdir rezeki awak hari ni, itu pasti akan jadi rezeki awak. Betul tak? Ha. New untuk live in. Hai Dedek Mik. Hai Dedek Mik. Welcome to Brewer Review. Hai Afiq Chong yang Ed Bakar. Hey, Alif Fauzi, Rin Hana dekat sini. Mana hai aku? Kau jangan nak jadi gay sangat eh. Aku kat sini. Afiq Chong yang kau hai eh. Pandai kau. Aduh. Hashtag new. Kau bukan new Alif Fauzi. Kau dah lapuk. Kau dah tua. Kau dah season dah. So alright guys, jangan buang masa lagi. Jom kita tengok dengan lebih dekat. Ha, siapa yang familiar? Siapa yang dulu pernah vape produk Mango Lassie? Mango Lassie. Sebelum ni diorang keluarkan Mango Lassie dulu, tapi hari ni apa yang diorang keluarkan yang paling baru adalah teneneng. Dah macam Boba Baby Shop kan? Teneneng. Oh, menganjing Rin Hana betul-betul ni. So alright guys, apa yang korang boleh nampak dekat skrin korang hari ni, ha, ini semua adalah produk terbaru daripada Mango Lassie. Dulu Mango Lassie dia punya flavor adalah fruity, tapi kali ni line up terbaru daripada Lassie Juice semuanya creamy guys. Semuanya creamy. Hashtag new. Hai Zambi Refill. Rezeki tak salah alamat Karim. Betul, itu semangat yang kita mahukan Karim Izwan. So alright guys, apakah yang line up terbaru yang Lassie Juice ada ni? So by the way, this is not free base. Ini adalah sub mix. Dia ada hazelnut supreme, white coffee, cappuccino, mocha and caramel macchiato. Okay, caramel macchiato bukan caramel macchiato. Nak dikatakan semuanya coffee. Tapi hopefully hazelnut tu tak adalah coffee-coffee sangat kan. Tapi nampaknya semuanya macam coffee. Tapi hazelnut supreme. Hazelnut supreme. So I couldn't guess ada coffee ke tak. Macam white coffee tu sah-sah lah. Ada coffee dalam tu. Cappuccino is coffee based. Mocha. Mocha ni ada juga kalau betul daripada punya drink and beverages, memang diorang ada letak coffee dekat dalam tu and caramel macchiato. Hopefully dia punya hazelnut sedap weh.
Love you Ray, love you to Faris Faiza. Saya. Kenapa tu saya Udin G-Shock? Hashtag new, hi Fali Saili. Let's fishing Rain. Alah, korang ni mentang-mentang. Jauh lagi weekend. Baru hari Selasa guys. Dah tak sabar nak memancing. Sabar. Kerja dulu, weekend baru mancing. So alright, untuk Lassi Juice ni dia pakai selected premium dan juga 100% US ingredient. Strength yang ada korang boleh pilih. It's between 3.5 dan juga 5.0. Alhamdulillah, kedua-dua strength ada dengan Rin hari ni. So Rin akan cuba kedua-duanya. Alright, PGVG 50-50, volume 10ml, RM RM20 sahaja. Up. Thank you Hazlili. Hi Sisko, hi Yusuf Azman. Top fan hilang Rin, top fan hilang. Ini mesti kes FB ni. Tengok FB dia sabotaj. Ha, mana top fan, top pairing punya badge semua dah hilang. Jahat kan diorang hilangkan top fan badge Rin. Tak apa, nanti Rin cuba cari balik dekat setting. Salam Angelina Tenten. Ini macam bunyi Mobile Legend ni bosku. Semalam kita main Mobile Legend bersama ke? Ha. So alright, dekat mana korang boleh dapatkan lineup terbaru daripada Lassi Juice ni, korang boleh tengok ataupun korang boleh contact Wawai. Nombor pun ada Rin terterakan. Or else korang boleh visit Juice Republic. Dekat Juice Republic confirm ada lineup terbaru daripada Lassi Juice ni. Or else korang boleh tengok dekat MV, korang boleh tengok dekat Vape Empire ataupun mana-mana vape store berdekatan korang. Ha. So by the way guys, Rin nak tanya sikit lah kan. Tanya sikit je tak banyak. Korang sedang menonton dari page yang mana? Make sure korang menonton daripada FB page Blue and Review, bukan daripada FB page The Bearded Bros ataupun Muhammad Risa Razwan. Kalau korang menonton dari sana, cuba korang check. Korang tekan dekat screen korang ni, korang tengok page apa yang keluar. Kalau page yang ni keluar Blue and Review, maksudnya betul korang ada di FB page yang betul. Selamat Rin, I was here. Hi Faris Faizli. Legend. Yes, dia punya legend dulu. Line up dia yang dulu Mango Lassi tu memang boom teruk weh dekat Malaysia. Boom teruk. Tak ada orang pun, kalau korang tanya Mango Lassi tu rasa dia macam mana, tak ada orang pun kata tak tahu. Most of it korang memang akan suka Mango Lassi tu. And I guess most of vapers atau ada salah satu antara korang pun mungkin dah pernah try Mango Lassi. So guys, by the way, lagu tak terlalu kuat eh. Kalau lagu terlalu kuat, tolong bagi tahu dekat Rin, okay? Pernah rasa free base Mango Lassi? See, I told you. Ah, Udin G-Shock kata, dia kata dia pernah rasa free base daripada Mango Lassi sebab produk ni memang meletup gila-gila dekat Malaysia. Not to doubt, memang rasa dia sedap. Siapa antara korang yang tak pernah try Mango Lassi, dia punya first lineup, go ahead and pergi cari sebab still ada dalam market kita. Ha, Blue Review sudah pasti dari page 8 bakar ni Rin, Nescafe Ice. Jangan tipu Rin, boleh baca komen awak. Yeah, tak sempat semalam push rank Road to Epic. Itulah, Mobile Legend ni kadang-kadang taik juga tau. Rin dah penat-penat dapat Grandmaster 1. Lepas tu new season terus dapat Grandmaster 4. Lepas tu kejap lagi dapat team macam Lahanat, Lahabau, Lalanciang. Wah, lepas tu jatuh lagi star. And at the end, I gave up to play Mobile Legend my brother. Because I think every time we main Mobile Legend, Rin sentiasa dapat team dengan budak-budak. Weh, I cannot brain that. Ha? Ini hari sis nak try yang mana tu? Ha, kuat Rin lagu. Okey, kalau lagu kuat, Rin selurkan sedikit. How about now? Is it okay? Ha, adakah masih kuat lagu tu? New. Alright, terbaik Khairul Izwan. By the way guys, jangan lupa untuk naikkan share korang ke 1000 share. By the way, sekarang ni dah berapa share? Dah 394. Laju lagi kan? Laju. Sebab hari ni apa yang korang bakal dapat? Ta-ta-na-nang. Ha, cantik gila baju yang terbaru daripada Lassi Juice. Dia punya belakang tu macam panjang sikit. Ah, macam hihok-hihok macam tu. So alright, inilah hadiah korang. Ha, satu helai t-shirt. Setiap orang akan dapat satu helai t-shirt dan juga
full lineup daripada Mango Lassi. Ha, korang nak ke tak? Excited ke tak dengan hadiah korang hari ni? Ha, satu like limited edition Lassi Juice punya t-shirt, which is korang tak boleh beli dekat mana-mana. Memang diorang tak jual dekat kedai. This is for their own use. Tapi hari ni dekat review of the year, diorang nak hadiahkan 5. That's why korang kena naikkan ke 1000 share. Kalau kita hit 800, Rin terus start cari 2 pemenang. And kita hit 1000 share, Rin terus cari ke 5 pemenang. On tak on? On? Ha, kalau on, hashtag on, okay? Ha. Jun, hai Arun Arashid. Macam mana nak dapatkan baju tu, sisku? Ha, macam mana nak dapatkan? Senang je, kita akan main satu game. Nanti Rin bagi tahu game dia apa, okay? Hari ini kita akan main few game. Ha, selain daripada hashtag, kita akan main game yang lain juga, okay? Nak! Ha, ramai yang nak ni, ramailah nak. Mentang-mentang baju semua kan. Eh, mana chat room? Ha, ini dia. Wow. Mary Kelantan kata nak. Lagi-lagi Leslie AFK semalam kari macam lahanet. Nescafe Ice, bukan you tak ada ke semalam? You ada ke? On terbaik. Hazli kata on. Kalau on, naikkan ke 1000 share. Okay. Hi sis. Hi pretty Cik Abby. On terbaik. Terbaik on sisnya. On bosku. Semua dah on. So jangan lengahkan masa korang. Sebab kejap lagi kita nak support Risa Razwan pula. So korang naikkan ke 1000 share sekarang. Genap je 800 share. Korang bagi tahu Rin. Rin! Dah 800. Jom cari 2 pemenang dulu. Okay? Remind Rin kalau korang tengok share tu dah naik ke 800. So jangan buang masa. Jom kita tengok dengan lebih dekat produk daripada Lassi Juice ni. Okay? So Rin akan pindahkan ke kamera tu sekarang. Ha, ini dia. Harga dia lebih kurang untuk wilayah Malaysia adalah RM20. Untuk Sabah Sarawak, harga dia RM25. Rin, I'm crypto using Hanzo lah. Oh, semalam you pakai Hanzo ke? You pakai Hanzo ke? Patutlah noob Nescafe Ice. So alright, ini adalah produk keluaran daripada Juice Republic. Ah, korang boleh tengok dekat kotak dia. So korang boleh visit website pun ada. Korang boleh follow FB dan juga Instagram Lassi Juice. Manalah tahu weekly diorang ada buat giveaway ke? Ha, mungkin korang boleh dapatkan rezeki daripada sana juga. Padu Arin, thank you Ek Bakar. Hey, Nescafe Ice, I rasa top fan you dah hilang. Kenapa Ek Bakar ada top fan lagi tu? Ha. So alright, dekat bahagian bawah kotak ni dia ada kuning, orange, merah. Ini namanya period guys. Ah, ini period. Ini namanya datang bulan. Tak. Merah ini adalah strength dia yang paling kuat, iaitu 5.0. Yang tengah ni adalah 3.5 dan yang paling bawah adalah 3.0. Tapi untuk Lassi Juice dia hanya keluarkan 3.5 dan juga 5.0. So on the side of the box, dekat dalam ni ada 10 flavor yang korang boleh dapatkan. Rin rasa semua flavor kali ni semua base coffee weh. Ha, tengok. White coffee, super delicious. Ha. Super duper coffee licious. Ha, bukan delicious. Super duper coffee licious. Yeah, noob Rin tak pro. Tak apa. Tak apa Nescafe Ice. Nanti kita naikkan rank, okey? Ha, aku dah share cun-cun tepi Rin. Terbaik Udin G-Shock. So, jom kita tengok ke semua flavor daripada Lassi Juice hari ini. By the way guys, jangan lupa bagi like dan bagi love so FB boleh hantar notification dekat kawan-kawan korang yang bagi tahu Bro Air Review tengah live. Wow. Ini semua dia punya flavor. Kotak dia punya color macam tadika weh. Tadika, I feel like I'm very kanak-kanak Ribena like that. Color-color pastel and color-color yang lembut. So yang color hijau tu adalah Hazelnut Supreme. Merah yang tak macam orange ni. Ini merah ke orange ni? Rin rasa Rin rabu warna ni. Tapi kalau tengok daripada dekat, pink pun ada. Alah, entahlah guys, pink, orange, merah ke, nama dia Caramel Macchiato. And ada color purple, itu mocha, cappuccino dan juga white coffee. 10 botol patut pun debab.
Yes, dalam kotak ni kalau biasa reseller beli diorang akan dapat 10 lah dalam ni. Ni pun ada 5. So dalam ni muat untuk 10. Tapi apa yang korang akan dapat hari ni, kalau korang berjaya naikkan ke 1000 share, kita nak hadiahkan ke semua line up ni dengan t-shirt limited edition daripada Lassie Juice. Seriously, korang tengok dekat material dia. Cantik gila weh. Ha, Lassie Juice, Lassie Juice ah. So alright guys, tolong pilihkan untuk Rin. Korang nak Rin try yang mana satu dulu ha. 10 botol patut pun debak. Wow, saya suka. Siapa tak suka hadiah bro? Siapa yang tak suka hadiah? Cuba bagi tahu Rin ha. Hello Rin, hai Almiwati. Saya nak menang. Yes, hari ni kita nak cari up to 5 winners ha. By the way guys, tak apalah, bagilah Rin pakai baju daripada Lassie Juice ni kan. Rin rasa baju dia lawa gila weh. Sekejap eh. Tapi baju ni besar sikit untuk Rin. Size dia size M. I think they are out of stock. Lepas tu diorang bagi Rin yang size M. Ha, ambil kau. Ha, boleh buat jubah. Rin dah macam pakai jubah dah ni. Ambil. Aduh. Aduh. Macam pakai jubah tak Rin hari ni? Aduh, buat hal. Cappuccino. Ah, cappuccino. Ada yang siapa nak try cappuccino? Hanafi Alimi nak try cappuccino. Tapi saiz ni agak besar untuk Rin sebab ini M ah. Tapi kalau ada antara korang yang menang nanti, ah, korang kena bagi tahu and bagi tahu saiz korang PM nanti. Nanti Rin akan bagi tahu nak PM dekat mana, nak hantar dekat mana. Alright ah. Hip hop runner. Afiq Chow, you gelak kan? Ai Afiq Chow. Look at this. Lassie Juice, I need extra small. I need extra small, not medium. Medium, I can go. Oh yo. Boleh nampak weh ketiak dalam ni. Dah macam baju hospital dah aku tengok kan. Dapat bagi dekat Rinana size M tak apa. Tapi make sure kalau korang menang kejap lagi, korang hantar size okay. Nanti jadi macam Rinana sekarang. Ah, dah boleh duduk hospital tajuk rambutan. Nasib baik bukan kali hijau bosku. Bolehlah tu, I pun suk Lassie. Okay Afiq Chong, this is for you, don't worry. Nak menang, okeylah tu Rin, dah tak payah pakai skirt lagi. Tak payah guys, kalau Rin pakai baju ni, tak payah pakai seluar sekali. Ha. Tak payah. Kalau Rin pakai seluar pun, seluar tu pun tak tahu nampak ke tak. Ha. Nak menang Rin, of course, don't worry, hari ni kita nak cari sampai 5 pemenang. Korang akan bawa balik baju, bukan baju hospital, baju Lassie Juice ni ha, dengan full line up diorang. Nak menang terbaik. Alright, so jangan buang masa lagi. Jom kita cuba produk daripada Lassie Juice ni. Okay, huh. Tak boleh lah guys, I cannot, this is too big. Rin, kau ingat ni apa Rin? Buka pakai baju. Tak apalah guys, dalam ada baju, bukannya Rin bogel. Kan. Ah. So alright, ini hadiah korang, Rin letakkan dekat belakang. So hopefully korang boleh nampak. So korang pun dah tahu hadiah korang apa. So I put it there. Ha. Tinggal pakai stokin je. Okay lah tu, nampak slim sikit. Eh, ni tak cukup slim. So alright guys, tadi ada yang vote ramai untuk kita try dia punya cappuccino. Hello camera tu. Are you okay? Ha, dia okay. So alright, jom kita keluarkan daripada kotak dia. Kotak dia ni actually untuk reseller. Apa yang korang boleh buat nanti, korang boleh jadikan stand korang. Lipat je macam ni. Yang ni kasih lipat, kasih masuk sini. Ha, macam tu. So dia boleh jadi stand. Tapi korang tak payahlah, korang bukan reseller. So alright, kotak ni Rin letak tepi. So, ha, mana satu yang korang nak try? Lassie Juice dan Lassie Juice. Ha. On the side of the box, korang boleh tengok kesemuanya tulis Lassie Juice. Wow, I rasa you boleh glide pakai baju tu, Rin. Saya pun suka baju tu, Rin. Siapa yang tak suka? Wow, kan? Wow, so kalau korang nak menang, naikkan sekarang ke 1000 share guys. Naik sekarang. By the way, mana like korang, mana love korang? Janganlah terpegun sangat tengok Rin Hana biasa-biasa je hari ni. Mana Rin punya Pikachu? Mana like korang, mana love korang? Pikachu Rin tak keluar ni. Ha. So alright, mana satu yang kita nak cuba dulu guys? Kita ada
apa ni? Cappuccino, caramel macchiato, hazelnut, white coffee dengan mocha. So cuba korang pilihkan untuk Rin. So sekarang ni Rin nak ambil. Hari ni kita akan masukkan dengan pot Caliban. So alright. Oh, dalam ni ada flavor fruity. So okay, hari ni kita akan pakaikan dengan Caliban, okay? Ha, jom kita tengok apa yang korang vote. Woi, ramainya tag rakan-rakan. By the way, jangan lupa untuk tag rakan-rakan korang, ajak diorang sekali, suruh diorang bantu share, okay? Salam Rin, apa khabar? Waalaikumsalam Nazmi, Muhammad Nazmi. Alhamdulillah sihat. Terima kasih bertanya. Itulah baru Rin tanya. Baru dia seorang ni tanya khabar Rin. Salam Rin. Hi, what's up bro Zach Vapors? Can how kata caramel? Saya join bagi up mata tu. Ha, Rin punya mata memang besar ni je guys, boleh buat. Top fan hilang nak pergi mereput Rin out. You mesti ada buat sesuatu ni Nescafe I sampai top fan you hilang ni. You curang eh. Salam Sisku Rin. Hi Pretty Muntiasties. White coffee. Maka Rin, bukan maka sayang, ini mocha. Bukan maka, ini mocha. Bukan makan, okey? Umi Farah, tag 3 rakan anda. At least 3 rakan anda, okey? Sebab hari ni kita nak bagi full lineup dan juga t-shirt limited edition Lassi Juice. So, alright. Sebab kata tadi, ramai yang vote untuk cappuccino. Sebab satu, Rin akan try yang strength. Kalau korang tengok dekat bahagian kotak ni. Dekat bahagian kotak ni, kalau dia tak ada tanda apa-apa kosong, that mean ini adalah 3.5. Tapi kalau dekat bahagian kotak dia, dia ada tanda berwarna merah, maknanya ini adalah strength 5.0. Khairul Azman bin Abdullah, okay, tag ke semua rakan korang sebab hari ni Rin akan cuba 3.5 dia dan juga 5.0. Kedua-duanya Rin akan masukkan dalam Caliban, okay? Semua page batch top fan hilang Rin. Dekat semua page ke? Alah, kesiannya Nescafe Ice. Biasalah, FB kadang-kadang memang suka buat problem sikit bosku. Cappuccino, alright. So, satu kita akan try. Yang 3.5, Rin akan try dia punya cappuccino. Yang 5.0 ni, korang pilihkan untuk Rin. Kita nak try yang mana satu. So, kita bagi dia meresap dulu dekat dalam kita punya cartridge. Yang 3.5, kita dah pilih cappuccino. Yang 5.0, korang nak flavor apa pula? So, korang bagi tahu dekat ruangan komen, okay? Sebab korang pun tahu ke semua dia punya lineup flavor. Korang boleh refer dekat sini. Sambil tu, Rin nak masukkan dekat cartridge Caliban Rin. So, korang pilih yang 5.0, kita nak masukkan flavor mana satu. So, semua flavor tu korang boleh refer dekat screen korang, okay? Sapi Sagi tu siapa? Saya tak ada top fan, tak apa. Janji support. Terbaik Hanafi Alimi, terbaik. So, alright, satu kotak Caliban ni, korang boleh tengok dekat sini ada 4 cartridge. Tak silap Rin, keempat-empat ni harga dia lebih kurang RM40 macam tu. Tapi kalau 2 lebih murah lah. Hari tu Rin ada tengok dekat kedai vape, satu cartridge ni diorang jual dalam RM10 ke RM8 lah. Paling murah Rin pernah jumpa RM8. Tapi yang paling highest pun Rin tengok ialah RM10 ke RM12. Tapi bagi Rin, Rin lagi terus luka beli sekotak. Senang in case of anything. Hazelnut Supreme. Udin G-Shock kata masukkan Hazelnut Supreme. Yang 5.0 tu korang nak Hazelnut Supreme ke? Assalamualaikum. Hi Rin. Selamat petang dan share dan like page Rin dekat group. Terbaik. Thank you my brother. Notifi. Terbaik. Kanuki Rafi dapat notification. Abang Ip cakap Hazelnut Supreme sedap. So yang 5.0 kita nak masukkan Hazelnut Supreme. Hazelnut Supreme ni colour dia colour kuning. Korang confirm ke? Sebab Rin akan cuba 2 flavor dulu. Tak nak top fan, nak top aircon tiak acam. Hey, tiak Rin wangi. Wangi, okay. Kalau bau, confirm korang tak nak lepas je. Hai, padui kan. Ini kalau siapa pernah try mango lassi, korang kena try juga lineup terbaru daripada Lassi Juice ni. Kali ni tak ada fruity langsung. Kali ni semuanya coffee, my brother. Hai Dia Zukasha. What's up my brother daripada One Flavor. Alright. So yang ni adalah cappuccino. So kita akan tengok. Alright, sebelum tu je kita tengok dengan lebih dekat lagi. So, alright, dekat depan ni, diorang pakai gambar asli
coffee cappuccino weh. Ha, nampak gitu. Ya gitu-gitu ah. On the side tak ada apa. Not for sub omus, okay? Nanti kacang ni marah korang. Ha, ini namanya kacang lupakan kulit, guys. Ini namanya kacang lupakan kulit. Nampak? Hey, kamera! Fokus, Anat! Dia tak nak fokus pula dah. Ha, not for sub omus, okay, guys? Ha. By the way guys, naikkan share lagi ke 1000 share. Korang tak banyak masa, kita ada 1 jam sahaja. Hit 800 share, Rin terus cari 2 pemenang. Sebab hari ni kita ada 5 pemenang guys. 5 pemenang yang kita nak cari, yang akan bawa balik full line up. Korang dapat full line up ni, dah tak payah beli flavor 2 minggu weh. Ha. So alright, dekat tepi kotak korang boleh tengok, tepi ni semua ada harga. Harga dia RM20 dan juga RM25 untuk Sabah Sarawak, diedarkan oleh Juice Republic. Sebab tu Rin bagi tahu korang, kalau korang mencari, korang boleh tengok terus serbu Juice Republic. Tapi kalau ada pun, korang boleh tengok dekat kedai-kedai berdekatan korang. So dekat bawah ni ada expiry date. Kudos for Juice Republic sebab ini sangat-sangatlah penting. Sebab ada setengah produk yang tak letak expiry date. Ha. So this is very very important. Sebab guys, semua benda akan expire dekat dalam dunia ni. So tolong kalau flavor tu dah lebih setahun, dah lebih 6 bulan ke, tolong buang guys. Ha, tolong buang. Jangan simpan lagi. So alright, jom kita masukkan cappuccino dia dulu. Macam sedap. Ha, kita nak tengok sedap ke tak sedap. Inilah masalah caliber ni sikit. Ha, ketat sikit. So alright, siapa yang tak familiar dengan cartridge caliber, nah, cartridge dia macam ni, sangat-sangat senang. Dia bukan macam R3, dia bukan macam Zero lain. Dia ada mouthpiece and korang kena feel daripada atas ni. Apa yang korang perlu buat, korang buka je and then korang akan nampak 3 lubang. Ha, 3 lubang. Kamera, ha, 3 lubang. Yang tengah ni adalah untuk mouthpiece korang sedut. Kiri kanan korang boleh isi flavor, okey? Ha, siapa dekat sini, berapa ramai yang pakai Caliban? Actually Caliban is one of my favorite. Ha, memang salah satu favorite pot ring. Sebab apa? It's very easy to use, maintenance pun rendah, nak beli cartridge pun tak mahal, and dia punya ohm dengan dia punya body ni, dia cakap firing dia dengan dia punya ohm kena. So that's why semua kebanyakan flavor, tak kira lah apa-apa flavor yang masuk dekat caliber ni, insyaAllah semuanya akan rasa. Ha. So alright, kita akan masukkan cappuccino, okay? Yang cappuccino ni adalah 3.5. Guys, mana like, mana love? Jangan lupa naikkan lagi share korang ke 800 sebab Rin boleh cari 2 pemenang. Sambil-sambil Rin rasa cappuccino ni, bolehlah kita cari pemenang kan? Ha, on tak on? On tak on? Sebab banyak sangat nak cari hari ni guys. 5 orang Lassie Juice nak sponsor line up terbaru diorang, full line up dengan baju mereka. So naikkan ke 800 share dengan 1000 share kalau korang nak 5 pemenang. So okay, ni cappuccino dia. Tepi ada Lassie Juice. Kita shake dulu. Sudah terbaik buru. Salam adik Rin, Dancia. Thank you my brother Mat Nafi. Tapi kena cucuk lubang tengah ke Rin? Hai, jom. Tengok lubang mana yang patut kita isi. Korang ni suka betul main lubang kan? Ah, yelah kan? Cuma lubang jalan je korang elak. Jangan masukkan kat tengah ni, okay? Yang tengah ni adalah F-hole daripada cartridge ni untuk korang sedut. So korang boleh feel kiri dan kanan dia. Haa, ah, macam tu. Nampak? Haa, ah, masukkan gitu. So alright, dia punya flavor agak pekat. Kalau korang tengok, haa, ah, likat juga flavor dia. So alright, jangan isi penuh-penuh sebab dekat cartridge caliber ni pun dia dah tunjuk dah. Ha, maksimum korang boleh isi sampai tutup dia punya OCC dekat tengah tu. Ha, OCC tengah ni korang isi. Itu adalah maksimum level dia. Dekat cartridge tu sendiri pun dia dah tunjuk. Ha, sebab apa? Dia tak bagi isi penuh-penuh sebab kita perlu buat ruang udara untuk pembakaran dia. So alright, tutup. Ini adalah cappuccino. Ingat cappuccino adalah 3.5 guys. Ah, yang ni adalah 3.5 sebab Lassie Juice dia ada 2 strength. Satu 3.5 dan satu lagi 5.0. So Rin akan cuba kedua-duanya, tengok flavoring dia sampai ke tak sampai. Jamil Mel, tag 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 raga-raga korang, naikkan ke 800 and then Rin terus cari 2 pemenang guys. 2 pemenang. Salah cara shake, nanti cepat basi. Macam tu kena panggil egg bakar lah shake flavoring ni sebab dia paling power weh buat benda ni.
dia paling power. Kalau masuk lubang tengah, jerit au dia nanti, Rin. Itu lubang lain, bosku. Jangan macam-macam, bosku. 5 pam, Rin. Okey, kejap lagi kita buat 5 ke 10 ke, tak kira lah. Alright, yang satu ni kita biarkan dia menyerap. Tadi pilihan korang untuk 5.0 Rin cuba adalah Hazelnut Supreme. Hello guys, what's up my brother, King of Live Facebook, Hanafi Halimi. Ha. So yang Hazelnut Supreme ni pun korang boleh tengok gambar dia. Ha, ada kacang-kacang hazelnut dekat sini. Ini confirm coffee guys. Ini pun coffee juga sebab Rin nampak biji coffee. Biji coffee ya, bukan biji lain. Ha. So alright, tak ada apa, sama juga dia punya kotak tadi. So Rin akan buka lagi satu cartridge Caliban. Ha, mana dia? Mana dia? So kita akan masukkan Hazelnut Supreme dalam ni. Dan share hashtag hadir terbaik Syad Indra Wans. Kasih up. Okey, dah sharing Muhammad Fuiz Zainuddin. Alright guys, naikkan ke 800. 800 sekarang. Sambil-sambil nak tunggu quarter ni serap, Rin boleh cari 2 pemenang. Sebab hari ni kita nak cari 5 pemenang guys. Ha, nasib baiklah cartridge Rin tak defect. Senang je nak buka. So okey, goncang-goncang dengan dia dulu. Kasih Syah, cepat cepat cepat, 800 guys, 800 Rin buka 2 pemenang. Cukup 1000 Rin buka 5 pemenang. Keputusan dekat tangan korang guys. Dekat tangan korang, bukan tangan Rin, okey. Ini jari namanya bosku. So alright, kita buka dulu. Hey Hazelnut. Allah, ketat sikit guys. Rin nervous ni, tangan Rin basah ni. Nervous teruk ni. Salam Rin. Waalaikumsalam my brother Zul Vapor. Bukan biji yang beralaskan kulit. Bukan. Ya Allah, hazelnut dia sabotage Rin ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, nampak? Dimulakan dengan bismillah. So alright, jom kita isikan dalam cartridge Caliban kita. Hey camera, you switch. So okay, jangan isi penuh-penuh. Kalau nak isi penuh pun tutup ke semua OCC dia tu. Okey, dekat dalam tu. Ha. Oh, flavor dia likat gila. Korang tengok, dia nak turun dekat tepi tu pun susah. Ha. Sangat-sangat pekat flavor dia. And by the way guys, flavor ni memang tak transparent. Sebab dah nama pun flavor coffee. Weh. Ha. Flavor coffee memang ada colour. So alright, ngam. Kita tutup dulu, kita biarkan dia dekat sini bagi dia menyerap dekat cotton tu dahulu. Ha. So, jom kita tengok berapa ratus share lah yang kurang bagi petang ni untuk Lassi Juice sebab diorang nak bagi, nak hadiahkan ke semua full lineup mereka. Full lineup mereka ada 5 guys. Ada 5 jenis. Ha. Ini kesemua lineup terbaru. So kalau korang nak bawa balik full lineup dengan baju diorang dekat belakang ni, sorry Rin tak boleh nak pakai sebab baju ni terlalu besar. Rin dapat size M, diorang hantar dekat Rin size M. Ha, tak tahulah kenapa dia rasa Rin Hana ni berisi kot. Ha. So baju ni juga korang akan bawa balik. So Rin nak cari 2 pemenang. Apa yang korang perlu buat sekarang? Support Lassi Juice, sharekan, bagi tahu dekat rakan-rakan lain Lassi Juice dah keluarkan lineup terbaru. Tapi lineup terbaru mereka lain daripada yang sebelum ni sebab semuanya base coffee guys, base coffee. Ha. Out dulu driving 5 PM 7 PM rutin melayan jam setan-setan potong queue. Sabar kanacok, sabar sabar sabar. Ha, sabar. Kalau dia orang potong je, you potong je dia orang balik. Okey, ha, buka tingkap woi. Itu apa yang Rin selalu buat kalau Rin panas hati. Ya. So alright, drive carefully my brother. Don't rush things, alright? Ha. Dari stick ada benang sampai sekarang masih ada dalam market. Betul? Dia punya lineup yang sebelum ni iaitu Lassi Juice, Mango Lassi tu pun still ada dalam market and still dapat permintaan yang tinggi sebab flavor dia memang sedap guys. Ha. Yang mana paling sedap? Zul Vapor. Rin belum cuba semua tapi hari ni Rin akan cuba 2. Satu cappuccino and satu lagi Hazelnut Supreme. Yang Hazelnut Supreme ni 5.0, yang cappuccino ni 3.5. Rin nak bezakan 3.5 dengan 5.0, apa perbezaan dia? Ha. So, alright, bagi Rin minum air kejap. Ha.
yang mana paling sedap? Ari belum cuba lagi. Nak menang terbaik Khairul Izwan. By the way guys, dah berapa ratus share korang? Korang dah hit 800 ke belum? Ha, kita nak tunggu cotton kita punya cartridge tu serap dulu. Guys, dah 617, 200 share je lagi untuk kita buka pemenang yang pertama dan pemenang yang kedua. Kalau kita dapat 1000, kita buka pemenang ketiga, keempat dan kelima. Sebab hadiah korang hari ni, full line up Lassi Juice ni RM120, 2, 4, 6, 8, 9, 10. Sini sahaja hadiah korang dah bernilai RM100. Termasuk dengan baju ni lebih kurang. Rin, what brand is then? Rin tak sure, tapi baju ni mungkin harga dia dalam RM40, RM35. Rin tak sure. Hadiah korang nak bernilai RM150 ke RM180 hari ni. So kalau korang nak claim hadiah ni, naikkan share korang ke 800 dan 1000 share hari ni. Nak menang Rin? Jangan. Hari ni Rin tak nak bagi menang. Rin nak bagi menang flavor dengan baju bosku. Ha. Ni bukan cong tapi ternyatanya baik. Rin, minum beer ke? Ini bukan beer guys. Ini apple juice. Kalau beer dah buih-buih dah guys. Ha. Aduh. Mew, walaupun muka Rin Cina tapi Rin tak minum beer. Jangan risau. Rin minum apple juice lagi sedap. Lassi juice, salt nick, #new, #new Hanafiah Limit. So by the way guys, jom sementara kita nak tunggu produk tu meresap dalam cartridge, Rin nak vapon sama-sama dengan korang. Ha, apalah Rin, review salt nick vape free base. Kalau siapa yang kenal Rin, sangat-sangat kenal Rin, korang akan tahu. Rin memang sangat-sangat jarang untuk layan salt nick sebagai vaping rutin Rin hari-hari. Apa yang Rin vape hari-hari adalah free base. So kalau macam lepas makan ke, Rin rasa macam rasa nak sangat isap rokok, barulah Rin akan ambil salt nick. Tapi kalau macam biasa-biasa je throughout the day, Rin akan stick dengan free base. Rin tutup airflow bawah, lepas tu sejap sedut kejap je kelapas dia serap. Okey kejap, bagi Rin vapon dulu, kejap lagi kita main sedut-sedut. Buat hal lah korang ni. So guys, tak kira lah korang vape salt nick ke, korang vape free base ke, jom kita vapon sama-sama satu kali, okay? Satu, dua, tiga, jom. Apa-apa free base juga yang padu guys. Memang free base yang padu. Tapi itulah kenapa free base ni ramai yang orang cakap tak sambut. Kenapa perokok-perokok tak berjaya untuk stop merokok waktu kita ada free base je dulu. Nah, sebab apa? Memang free base ni korang takkan dapat satisfaction macam korang isap-sap ni. Of course lah, that is 3.5 and 5.0 mg my brother. This is 6, ada 6, ada 12 and juga 1.2 and juga 1.8. So sangat-sangatlah berbeza. Sebab itulah dulu siapa yang vaping free base, korang susah nak berhenti merokok. Tapi alhamdulillah tahun ni kita dah keluar satu fenomena yang baru, iaitu salt nick. And ternyata kalau korang tengok dekat mana-mana, kedai mamak ke, shopping mall ke, mostly ramai yang dah start vaping. Siapa yang setuju dengan Rin? Korang tengok dekat mana-mana, sometimes waktu Rin drive pun, orang naik motor, semua dah start vaping. Sebab apa? Memang terbukti salt nick ni boleh buat korang berhenti merokok. So stop smoking and switch to vaping now guys. Hai bakar! Padu Rin terbaik Mary Clater. Masih berasi cantik. Hai Rin, hai Wahidera. What's up my brother? Padu hot free base lagi. Ya, siapa yang suka main cloud macam Rin? Rin suka kepada flavoring. Rin suka main cloud. That's why lah Rin suka free base. Tapi yelah, sometimes sebab Rin pun sebelum ni, Rin pun smoker juga. So that's why sometimes bila lepas makan, craving lepas makan tu lah yang paling susah guys nak lawan. Dia punya setan tanduk dia 8. Setan yang lepas makan tu tanduk dia 8 guys, bukan 2, 8 bosku. Sebab itulah dia kata aku nak rokok ke, aku nak rokok ke. So that's why sekarang korang craving je, go and layan pot. Dah ada macam-macam flavor daripada dalam market. So alright guys, Rin akan switchkan ke kamera tu. So tadi diorang kata tutup lubang bawah, sedut. Like that. Okay. Oh, boleh rasa cappuccino dia.
Smoke loud, get cloud. Terbaik ayah Hanafi Halimi. Hai Nawekku, lama tak nampak Hakim Zulkifli. Hai. Kalau suka main cloud, jom terbang ke awan Rin. Sabar my brother. Kita hujung bulan ni nak pergi Bali. Kita memang nak masuk awan. So alright yang get. Oh, sampai. Oh. Tak senonoh Rin Hana ni kan. So alright, yang sekarang Rin tengah try dengan Caliban Rin ni adalah dia punya cappuccino. By the way guys, jom kita share sama-sama sebab sambil-sambil Rin tengah layan ni, Rin nak cari dua pemenang. Ha, kejap. Rin payung share dekat korang, kita naikkan ke 800. Lepas tu kita cari dua pemenang dulu sebab kita nak bagi laluan dekat Risa Razwa. Rin tak nak ambil masa korang yang lama. Tujuan Rin hari ni nak perkenalkan produk terbaru daripada Lassi Juice and hadiahkan hadiah-hadiah ni untuk korang sebab ini adalah amanah Rin daripada Lassi Juice. Diorang kata diorang nak 5 pemenang. So kalau korang betul-betul layan Mango Lassi dulu, tunjukkan support padu korang dekat brand Malaysia kita sendiri guys. Share sampai ke 800 share, Rin akan cari 2 pemenang. 1000 share, Rin terus up lagi 3 pemenang. In total hari ni 5 pemenang yang akan bawa balik full lineup Lassi Juice dan juga t-shirt limited edition diorang ni. Tak nampak pula kan t-shirt diorang ni. Sorry lah guys, Rin tak dapat nak pakai sebab size dia terlalu besar. So alright, sekarang ni jom kita try dia punya cappuccino. Buat bulat lah cepat. Sabar. Rin rasa Rin tak boleh buat O ni sebab Rin punya kipas terlalu kuat. Tapi Rin cuba, okey? Kipas Rin terlalu kuat. Rin tak boleh nak keluarkan mic hari ni sebab dress Rin panjang. Kejap lagi susah. Awan-awanku musnah. Aku dah share admin terbayar Hanafi Halimi. Rin sebut nama sekali, komen macam tak naik je. Komen awak naik bosku, komen awak naik. By the way guys, kalau korang nak test komen, boleh test komen. Kalau keluar dekat dalam live tu, maknanya korang di FB page yang betul. Maknanya korang berada di Brew Air Review. Korang menonton daripada Brew Air Review. Ui, cappuccino 3.5 dia berlemak. Berlemak teruk. Tak boleh kat depan ni ada kipas. Dey! Turn away! Weh, kalau kipas ni boleh pusing sendiri tempat lain, Rin pun lari, terus lari weh. Tak review, dia letak mood terus cabut je. Ha! Padu! Padu sangat ke? Naik tak komen saya? Naik Hanafi Halimi. Dan share terbaik Umi Farah. Dah berapa share dah ni guys? Sebab Rin nak cari 2 pemenang dahulu. And kita nak dekat pukul 6 dah ni. Kita nak bagi laluan dekat rakan-rakan yang lain juga. Kejap. 695, sikit je lagi guys, nak 800, sikit je lagi, naikkan ke 800 sekarang, Rin terus cari 2 pemenang, okay? Hai Rin, hai Zulkifli DHS, test, terbaik Dedek Mik, nampak komen awak, test, keluar one steady, ada yang nak test, alright, test komen korang sekarang, mana like korang, mana love korang, Pikachu Rin pun tak keluar ni, korang terpesona ke tengok Rin Hana hari ni? Itchy, mercik awak. Test 1, 2, 3. Ha, test keluar dekat skrin. Maknanya terbaik kan Acho. Pikachu Rin dah keluar. Hai Pikachu. 718 share, 800 guys. Naik lagi. Orang banyak pergi senaman petang-petang ni. Biar dia pergi bersenam. Korang ada dekat sini untuk menang hadiah 2 minggu tak payah beli flavor. Senang, settle. Hello Rin, hi Rizli Roser. So alright, dia punya cappuccino, the first thing yang Rin rasa kesemuanya guys. Kesemuanya. Rin boleh rasa coffee dia yang paling pekat, tapi dia punya sweetness of coffee, even though dia subnik, Rin boleh bagi 3/5. Dia punya sweetness coffee tu memang sampai. Bila korang exhale, korang akan terus rasa mulut korang penuh dengan rasa cappuccino. Manis ada, the bitter, sweet. Orang cakap
coffee tu pun ada bagi ring semuanya complete. Dia kata cappuccino, cappuccino lah yang deliver. Dia punya mango lassi, mango, mango lah yang deliver. And so far, even though line up terbaru diorang yang ni pun flavoring tak kena kod. Weh, belanja teruk untuk RM20 sahaja guys. Ah, dah ramai stack hashtag lassi juice. Sampai 2 minggu tak ke kedai vape. 2 minggu my brother, 2 minggu Rin bagi tahu. Memang 2 minggu korang tak payah pergi kedai vape kalau menang full line up lassi juice ni. Seriously, 10ml at least. Kalau rasa sedap macam ni, Rin boleh bagi untuk diri Rin sendiri 4 ke 5 hari. Dah kalau 5 botol korang menang, tak ke lebih kurang 2 minggu korang tak payah beli flavor. Dan share Rin terbaik, dah 700 lebih dah Rin nampak. 741, come on guys, sikit lagi kita nak cari 2 pemenang untuk bawa balik full line up dan juga t-shirt Lassi Juice. Dan chat terbaik Brozak Vapers dan sayang, thank you Hakim Zulkifli. 5 pump Rin, okay tak ada hal sebab dia punya 3.5 memang orang cakap throat hit just nice, lung hit tu tak ada, Rin tak ada rasa apa-apa. How about kita try 5 pump, kita tengok sampai tak ada punya lung hit. Satu. Dua. Kipas ni betul kacau lah. Tiga guys. Empat. Tak boleh sebab Rin ada aircon, lepas tu Rin ada kipas juga, jadi berangin sangat bilik ni. Lima. So that's why Rin ambil 5 puff, baru Rin rasa dia punya lung hit. Tadi Rin just puff 1-2 kali, Rin tak chain vape. Apa yang Rin rasa? Memang ada throat hit. Lung hit tu tak ada. Tapi kalau korang chain vape, baru korang boleh rasa dia punya lung hit. And sekarang ni, mulut Rin memang full. Rasa cappuccino. Tak ada rasa lain. Sangat-sangat belanja dia punya flavoring. Kenapa sayang? Kenapa? Hey, jangan LGBT dalam ni Wahidera dengan Hakim Zulkifli. Jaya, kata Romiro. Ha, Lassi Juice Salt ni. Selamat petang Rin, maaf ganggu. Ha, Ejal ada mesej Rin pula ni. By the way guys, siapa yang tak dapat giveaway lagi, Rin dah bagi tahu dekat brand owner, Rin dah text diorang semalam and korang punya hadiah semua on the way. Don't worry. And by the way, kalau korang menang untuk Lassi Juice ni nanti, jangan PM Rin. Tolong jangan PM Rin. Korang terus like FB page Juice Republic. Juice Republic punya FB page dengan Lassi Juice. Korang boleh PM dekat Juice Republic ataupun korang boleh PM dekat Lassi Juice kalau korang menang full line up dengan t-shirt dia kejap lagi, okay? Share lagi. Rin perlukan 800 guys. 800. Sekarang kita dah ada berapa? Untuk kita unlock 2 orang. Dah 7. Let's go. Jom, Rin bantu korang. Tak ada hal. Let's go. Kita share dekat grup-grup vape yang ada dekat Malaysia ni. Korang nak share dekat grup janda-janda ke, duda-duda ke, teruna ke, share sahaja guys. As long kita hit 1,000 share hari ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kita ada lebih daripada 100 group vape guys. 1,000 share tu tak ada masalah. So sekarang ni dah ada berapa share? 7, 9, 4 guys. I'll leave it the rest for you guys. Cepat. 800, Rin terus unlock 2. Let's go. Tolong beli kunyit ya sayang. Jangan beli konyet. Beli lubricant. Kesat kejap. Aduh, buat hal wahir derak ni. Dan share terbaik Hanafi Alimi. Macam mana nak menang Rin? Ah, kejap. Cukup 800 share. Rin akan bagi tahu korang game tu nak main macam mana and macam mana nak menang. Sebab Rin tahu ada ramai sangat orang baru yang tengah menonton. Korang tak tahu nak menang macam mana. Don't worry, Rin akan bagi tahu sebelum kita start game kejap lagi. Okay? Ha. Hu. I'm not a fan of coffee tapi dia punya cappuccino memang boleh layan. Sebab apa? Dia ada rasa lemak-lemak krim susu, foam susu tu ada dalam cappuccino tu.
802 dan Rin 804. Sudah Rin. Alright, terbaik. 802 pemenang sahaja guys. Korang nak 5 pemenang, naikkan lagi 200 share je. Ada 100 orang dekat dalam ni. Dua share pun dah cukup. Satu share dekat wall korang, satu lagi share dekat mana-mana group. Alright. Ha. So alright, disebabkan kita dah hit 800 share, tanya untuk korang. Tanya. So alright, bagi yang baru menonton and baru nak cuba menang hari ini, insyaAllah kalau rezeki anda, pasti anda akan dapat. So macam mana nak menang? Dua game yang pertama ni Rin akan mulakan. Rin akan mulakan dengan game hashtag dahulu. Lagi tiga game tu nanti kita akan main game lain, okay? Yang dua ni game hashtag. So pay attention, apa hashtag yang korang perlukan. So macam mana nak main? Hashtag yang Rin bagi tahu dekat korang ni kejap lagi, korang perlu type dekat komen and korang kena spam. Tapi tak kira lah korang nak spam bila. And sesiapa punya komen yang keluar dekat screenshot Rin nanti, paling bawah, itulah pemenang dia. Ha, siapa lagi yang tak faham? Siapa lagi yang tak faham? Bagi tahu Rin, Rin repeat, okay? Ha, Lassie Juice. Sabar guys, Rin tak keluarkan lagi hashtag dia. Nak menang, Khairul Izzuan kata. Nak menang, teruskan berusaha, my brother. Ha, so alright, hashtag yang pertama adalah hashtag Juice Republic. Ha, hashtag Juice Republic dan hashtag yang kedua dia adalah Juice Republic dengan Lab Juice. Lab Juice. Kejap Rin keluarkan dekat kamera tu Rin, okay? So korang boleh tengok ejaan Lab Juice tu macam mana. Dekat bahagian bawah ni, kamera Zun Hanat. Ini hashtag Juice Republic dan juga Lab Juice. Dua hashtag ni, Juice Republic, Lab Juice, okay? Senang je hashtag dia. Just support, terbaik kali. Terima kasih sudi support BNR. Siapa yang tak like, follow, jangan lupa follow, okay? Komen naik tak? Mari kita tengok komen awak naik ke tak. Siapa yang sedang menonton daripada The Bearded Bruce ataupun Muhammad Rizal sekarang ni, tolong masuk ke Brew and Review. Tolong masuk ke Brew and Review. Itu dia kawan-kawan kita, kesemuanya dah mula. Dah mula hashtag Juice Republic. Muhammad Farid tadi, hashtag awak terbalik tu sayang. Hashtag yang pertama adalah Juice Republic dulu and then baru Lab Juice. Jangan terbalik. Juice Republic baru Lab Juice. Okey, ejaan jangan salah. Make sure Juice Republic dulu baru Lab Juice. Alright. Alright guys, kalau nak tambah lagi 2 pemenang, naikkan ke 1000 share. Sebab sekarang ni dah 828. You guys are almost there by the way. So teruskan guys, teruskan. Siapa punya komen yang type tak keluar-keluar dekat screen, that's mean korang berada di FB page yang salah. Korang berada di The Bearded Bros. Memang korang tengok komen dekat sana memang tak terbalas dan terjawab. Sebab sekarang ni kita tengah live daripada Brew and Review. Make sure korang masuk dekat Brew and Review, okay? Itu dia. Hanafi Halimi, Mat Wang, Dedek Mik pun ada, Miria Kelate, Nazmi Muhammad, Nazmi, Mat Wang, Rol Mirol. Siapa lagi? Ya Allah, lajunya. Kanakui Rafi, Ama Fairos. Siapa lagi? Siapa lagi? Muhammad Fuad Zainuddin. Semuanya dah tak sabar nak dapatkan full lineup dan juga T-shirt limited edition daripada Juice Republic. By the way guys, Rin nak sharekan sikit untuk cappuccino ni. Apa yang Rin boleh bagi rating dia, Rin boleh bagi 8.5/10. Even though Rin tak suka coffee, tapi kenapa Rin boleh bagi 8.5? Sebab satu, flavoring dia semua sampai. Second, satu lagi sebabkan dia punya coffee tu tak rasa macam coffee yang murah. Faham tak? Kopi dia rasa very very premium. So that's why Rin boleh bagi rating 8.5/10. I could say Rin akan habiskan cappuccino ni. Alright guys, teruskan hashtag korang, teruskan. Siapa punya screenshot keluar paling bawah, itulah pemenang dia, okay? So Rin tak nak buang masa. Jom. So alright, Rin nak ambil pemenang yang pertama. Teruskan hashtag korang, jangan salah hashtag. Jangan salah terbalikkan sebab Rin kata Juice Republic dulu baru Lab Juice, alright?
So alright, kejap, lagu ni hilang pula dah. So alright, Rin akan kuatkan sikit lagi lagu untuk korang punya semangat. Ha, teruskan hashtag korang. So okay, screenshot yang pertama guys. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Korang akan menang full lineup dan juga t-shirt limited edition. Okay, 10. There you go. Alright, Rin dah dapat pemenang yang pertama. Teruskan lagi guys, teruskan lagi. Rin nak cari yang kedua. Jangan putuskan hashtag korang. Teruskan, hashtag masih sama. Juice Republic dan juga Lab Juice. Siapa yang tak like dan follow Blue Air Review, tolong like and follow Blue Air Review, okay? Ha. And siapa tak share lagi, tolong share di live FBS stream. Kalau korang play, korang masuk kontes ni, korang tak share di live Facebook, nanti kita akan disqualify. Rin akan tengok pemenang yang di atas. Ha. So by the way guys, Rin ambil lagi satu pemenang. Korang jangan lupa naikkan ke 1000 share kalau korang nak tambah lagi dua pemenang, alright? Ha. So alright, screenshot yang kedua. Satu, dua, tiga, empat. Ayah mak, mak ring call kejap. Eh, tengah live. Acu, ya Acu. Acu tengah kerja ni. Sekejap lagi Acu call balik ya. Bye-bye. Huh, mother punya call jangan pernah deny guys. Mak korang call tengah kerja ke tengah apa, angkat, okay? Ha, alright, kita continue balik. Aduh, alright, satu. Pemenang yang kedua guys. Hai Rin, hai Muhammad Zaki. Ari, Airin tak pergi mancing lagi ke? Baru hari Selasa bosku. Baru hari Selasa. Abang Fadal lah. Ha? Abang Fadal Sidik. Go shop ke ni? Bukan Kristi pergi nyam. Hai Rin. Hari Zulai Rose. Alamak, Saltnik tak boleh isap lah. Free base for life. Samalah juga kita my brother. Rin pun free base juga. Tapi Rin sulam-sulamkan juga dengan Saltnik. Sebab Rin ada craving merokok yang sangat tinggi. By the way guys, siapa yang belum share this live FB, teruskan share. Sebab sekarang ni Rin nak cari pemenang yang kedua. Ha, mana? Manakah live tadi? Okey, live tu. Alright, ini dia. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. There you go. Alright, pemenang dia yang berlainan guys. Rin dah jumpa dua pemenang. Yay. Korang nak tambah lagi lima pemenang tak? Nak tambah tak? Kalau nak tambah, naikkan ke 1000 share sekarang guys. 1000 sebab kita dah ada 851 share. Sikit je lagi. Tak apa, Rin akan bantu korang. Don't worry. Rin akan bantu korang. Mana live tu? Alright, let's go. Rin akan bantu korang untuk naikkan ke 1000 share sekarang untuk cari lagi 3 pemenang. Sebab hadiah kali ni full lineup dan juga... ha, t-shirt Lassie Juice yang korang tak boleh dapatkan dekat mana-mana. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ngam! Ha, naikkan ke 1000 share sekarang guys. Dah 864, sikit je lagi. By the way, jangan lupa yang kita ada
dia punya 5.0 yang kita nak cuba, yang korang pilih Hazelnut Supreme ni tadi. Ha, korang pilih kan sebab negative strength dia ada 3.5 dan juga 5.0. Yang tadi korang pilih kan, yang sekarang Rin tengah vape ni tadi 3.5 cappuccino. So sekarang ni Rin ada lagi satu flavor untuk Rin cuba, iaitu dia punya Hazelnut Supreme. So Rin keluarkan. Kita sedut dulu yang ni, kita sedut dulu. Ha, tadi ada kawan kita bagi tips sikit macam mana korang nak flavor tu cepat sedut dekat kapas. Korang tutup dekat bahagian bawah ni, korang sedut. Boleh rasa-rasa hazelnut dia. Ha, ngam. So alright, sekarang ni Rin tengah cuba dia punya strength yang 5.0, tapi korang pilihkan untuk Rin bukan cappuccino. Korang pilihkan untuk Rin dia punya Hazelnut Supreme. Ha, jadi kita try dia punya Hazelnut Supreme sekarang. By the way guys, naikkan 1000 share. 1000. Kita dah 864. Kita perlukan 1000 share untuk tambah lagi 3. Bukan 2, 3. 898 dah guys. 898 dah. Hello camera zoom. Camera. 898 guys. Sikit je lagi, sikit je lagi. Come on, come on, come on, come on, come on. 1000 share, kita cari terus 3. Kita cari terus 3. Dah kena block share Rin. Tak boleh share dah Rin. Tak boleh share dekat mana-mana group. Korang boleh share dekat wall korang. Dekat wall korang, korang share berapa banyak kali pun dia takkan block, because that is your wall guys. Ha, sambil-sambil Rin nak try yang 5.0 Lassi Juice Hazelnut ni, korang boleh naikkan ke 1000 share. Rin nak tambah lagi 3 pemenang. Kenapalah Rin cakap tak tukar kamera? Tak perasan. Thank you Ahmed Astro for sharing the stream. Dia punya kacang. Tak menghampakan weh semua flavor dia. Seriously tak menghampakan untuk RM20. Even though this is 5.0, flavoring dia sama macam 3.5 tadi guys. Tak ada apa yang kurang, still belanja. Sebab ada certain flavor, bila dia keluar 3.5 dengan 5.0, yang 5.0 ni dia punya flavoring mesti kurang sikit. Tapi untuk yang Lassi Juice ni, Rin try 3.5 dengan yang 5.0 ni sama. Kedua-dua flavoring dia tetap belanja. Dia punya 5.0 tegak, sangat-sangat tegak. Yang tadi 3.5, 1-2 puff tak ada langsung lung hit. Yang ini 1-2 puff Rin dah boleh rasa dia punya lung hit. Na na, na na na, let me love you. So alright, kejap lagi kita kuatkan balik sedikit lagu, okay? Kalau korang nak ke tambah lagi 3 pemenang, sebab dah boleh dah ni guys, boleh sangat dah ni. 9, 6, 7, sikit lagi. Cepat, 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 cepat. Rin bantu, Rin bantu. Let's go, let's go. 5 pump. Ada orang nak 5 pump untuk 5.0. Boleh, my brother. No problem. Let's go. Satu. Dua. 5.0 dia sangat-sangat solid. 3. Oh, 3. 4. Ya Allah, rasa kacang dia sangat-sangatlah berlemak guys. Sulam dengan rasa kopi. Yang dominan untuk Hazelnut Supreme ni, dia punya hazelnut. Dia punya kopi tu hanyalah orang cakap, korang boleh rasa sikit je kopi, tapi yang penuh dalam mulut korang ni adalah rasa kacang guys. Kacang-kacang gitu. Ha. 1, 2, baru 4 guys. Lagi 1. So
Sedapnya hazelnut dia. 5. Seriously, korang kena try line up lassi juice ni. Rin tak tipu korang. Hazelnut sedap. Cappuccino pun sedap. Kalau siapa suka kopi, pergi ambil cappuccino. Siapa yang tak suka sangat rasa kopi, suka rasa kacang-kacang, boleh try dia punya hazelnut supreme. Kedua-duanya memang Rin boleh bagi rating 8.5/10 guys. 8.5/10 untuk kedua-dua produk lassi juice ni. Come on guys, 1000 Shah naikkan lagi sekarang dah 967 dah. Kita terus tambah ke 3 pemenang guys. 3 bukan 1 2. 991. Sikit lagi guys, sikit je lagi. Let's go. Korang boleh. Dah 991. Lagi 8 Shah. 8 tak apa. Rin tolong lagi. Don't worry. Untuk korang. Rin, saya sambung 5 puff. Kesian tengok Rin. Terbaik teruk Rin. Serius. Dia punya 5.0 very very solid. Dia punya 3.5 tak ada lung hit. Tapi dia punya 5.0 1 2 puff korang dah boleh rasa lung hit. Tapi 3.5 ke 5.0 ke flavoring 2-2 sampai my brother. Tak ada kurang di situ. Tak ada yang kurang di situ. Come on guys, 1000 share. Rin bantu korang, don't worry. Dah 1000 share, naikkan dekat komen, okay? Bagi tahu dekat Rin. Share to group. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rin rasa cukup dah ni. Terbaik! 1000 share guys. Korang berjaya. There you go. Camera zoom. There you go, 1K Shah, terbaik. Korang memang tak pernah menghampakan Rinana. Thank you so much. So, ini adalah hadiah untuk korang. 3 pemenang lagi. Rin akan tambah untuk balik, bawa balik ke semua lineup. Kelima-lima lineup terbaru daripada Lassi Juice dan juga t-shirt limited edition korang. Dah cukup, Rin. So, alright. Mari mulakan sesi yang ketiga. Stesen berikutnya. Ting. 3 pemenang ditambah. Syabas Merebeteh. Terbaik. So, alright guys. Pay attention. Hashtag dia. Korang hashtag apa-apa sahaja flavor yang korang suka. Yang korang rasa korang nak cuba daripada Lassi Juice lineup terbaru diorang ni. Korang boleh pilih. Diorang ada 5. Korang type je 2 yang korang suka. Ha, 2 yang korang suka dekat ruangan komen sekarang. Korang boleh refer dia punya ejaan Rina ada tunjukkan di situ. Hi Rin, hi Irfan JR. Next. Yes. Next hashtag dia senang. Korang pilih je flavor mana yang korang nak cuba, tak kisahlah. Korang type kan dekat ruangan komen. Contohnya korang nak mocha, hashtag mocha, hashtag caramel macchiato. Ha, tak kisah, korang boleh pilih daripada 5 flavor dia dekat situ, okey? Ha, jom kita tengok dekat ruangan komen. Ades Aidrira, bukan hashtag Juice Republic dan Lassi Juice. Bukan. Hashtag dia korang boleh pilih mana-mana flavor. Hashtag hazelnut supreme, hashtag mocha. Ha, macam kawan kita seorang ni, nampak tak? Cappuccino hazelnut, roll me roll. Shah Endra, hazelnut supreme dan juga mocha. Ha, macam tu. Ken Hao, satu hashtag tak cukup. Kena hashtag 2 flavor, my brother. 2 flavor. Yes, Zul Vapor. White mocha. Ramai masuk live lain, tak apa, biarkan mereka. Tak apa, yang tu diorang nak support reviewer tu, tak ada masalah. Kalau korang nak menang hadiah, just stay tune. Sebab kita dah jumpa 2, kita nak cari lagi 3. Alright, mari kita cari yang pertama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pemenang yang ketiga. Alright, dapat jumpa lagi guys. Teruskan. Jangan stop. Korang hanya perlu hashtag flavor daripada Lassi Juice ni. Ha, semua ejaan dia ada
tertera dekat situ. Ha, Rina ambil pemenang yang keempat sekarang. Teruskan guys. Satu, Nazri Muhammad, cantik my brother. Roll me roll, labuh sao. Labuh sao, tertinggal lagi satu flavor. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Thank you for the share, Afiq Chong. Sembilan, sepuluh. Let's go, itu dia. Alright, done. Eh, dah berapa pemenang? Kejap, Rin tengok balik. Satu, dua, tiga, empat. The last one, guys. Come on, the last one. The last one. Rin akan refresh. Kita dah sampai pemenang yang terakhir. Rin dah jumpa empat. Lagi satu, guys. Lagi satu. Kejap lagi Rin umum. Don't worry. Satu. Dua. Thank you for the share, Beauty Umi Fera. Tiga. Empat. Lima. Jom kita tengok rakan-rakan yang buat komen laju ni. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. There you go. Pemenang yang terakhir, guys. Allah, sama pula pemenang dia. Lain, lain. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ha, itu dia. Alright. Congratulations, Rin ucapkan siap-siap kepada lima pemenang yang bakal bawa balik full lineup dan juga t-shirt limited edition daripada Lassie Juice ni. Ha, so alright, Rin nak umumkan pemenang. Alhamdulillah. Kejap. Manakah? Kejap, mana? Ah, ni. Alright, pemenang yang pertama. Teteneng. Mana screenshot tadi? Alright, ini dia. Alright. Pemenang yang pertama. Ha, yang bakal bawa balik. Mana Rin punya kamera tu? Pay attention. By the way, kepada pemenang-pemenang, apa yang korang perlu buat bila korang menang, korang just perlu pergi ke FB page Juice Republic ataupun Lassie Juice, hantarkan detail korang ke sana. Jangan hantar dekat Rin, okay? Terus hantarkan kepada mereka sebab hadiah korang ada dengan mereka. So, alright, kita bagikan tepukan gemuruh kepada pemenang pertama kita, iaitu Ayan S. Ju. Tanya-tanya Ayan S. Ju. Alright, pemenang yang kedua. Mari kita lihat siapa. Tanya kepada Zul Vapor. Ini pemenang, dua pemenang yang pertama tadi. So, okay. Pemenang yang ketiga, guys. Pemenang yang ketiga. Mana screenshot dia? Alright, there you go. Tanya kepada Kano Kiku Rafi. Dia pilih Hazelnut Supreme dan juga Mocha. So, alright. The next one. Not least, pemenang second last, guys. Second last. Tanya kepada Akim Zulkifli. Nampak tak? Ini pemenang yang keempat. Dia pilih Mocha dan juga White Coffee. Dah empat dah. Mari kita tengok yang terakhir. Ramai pemenang baru ni. So alright. Not last but not least, pemenang yang terakhir. Rin rasa ini adalah orang baru ni. Tanya kepada Khalid. Khalid. Nama nak dekat sama dah dengan arwah ayah Rin. Nama arwah ayah Rin Khalid. Tak ada double L lah. Itu dia kesemua lima-lima pemenang yang bawa balik
full lineup Lassi Juice dan juga t-shirt limited edition korang. Make sure bila korang hantar details tu, tolong hantar size sekali. Kalau tak, nanti dapat baju hospital macam Rin. Ah, hantarkan size korang sekali. Yang ada kat tangan Rin sekarang ni, ni dia punya M. Ah, korang tengok M dia besar mana. Besar weh M dia. Ah, besar ni. Ah, so korang make sure size korang, okay? Ini M dengan badan Rin, dah tak payah pakai seluar dah guys. Ah, so make sure kepada semua pemenang, pergi terus PM FB page Juice Republic ataupun Lassi Juice, hantarkan nama, alamat, nombor phone yang boleh dihubungi dan juga saiz baju korang. Ha, tahniah, tahniah, tahniah semua. Alhamdulillah dan tahniah juga pada yang lain. Congratulations semua pemenang. Jangan lupa hantar saiz baju tau. Nanti dapat macam Rin. Ha. So guys, minta-minta korang semua dapat tahu produk terbaru daripada Lassi Juice ni. Korang berjaya hit 1000 share. Kita berjaya cari ke semua 5 pemenang. Congratulations and thank you very much sesiapa yang sudi join live Rin Hana hari ini. InsyaAllah kepada yang tak menang, mungkin rezeki korang pada hari esok. Ha, itu dia 12 siapa menang. Ambil kau pin Lassi Juice punya page Rin. Ha, okay, Rin tunjukkan dekat korang. Okay, korang kena cari FB page ni. Mana dia? Korang boleh terus PM ke sini. Korang tengok dekat skrin kedua. Korang boleh terus PM ke sini. Ha, ini FB page dia. Camera Zoom Juice Republic ataupun korang boleh PM Lassi Juice. Yang ni juga. Ha, korang boleh PM dua page. Tapi kalau korang nak camera zoom, kalau korang nak mudah, terus PM ke Juice Republic. Ha, diorang lagi aktif dekat Juice Republic. Ha, alright. So hopefully kesemuanya dah terang. Ada lagi yang tak faham, thank you Rin sebab saya pemenang giveaway dekat page Rin Hana. Rezeki awak Kanuki Rafi. Itu rezeki awak. Cakap thank you dekat Juice Republic dan juga Lassi Juice. Hadiah ni semua daripada mereka guys. So by the way, thank you very much for being here. InsyaAllah esok kita akan jumpa pada waktu yang sama pada jam 5 petang. Pada korang yang tak menang hari ini, insyaAllah esok ada rezeki lain kau. So I'm Rin Hana. Jumpa korang lagi esok. Bye bye. Ciao ciao guys. Assalamualaikum. Cause I'm the E. I don't slang up bang, I just smoke motherfuckers like it ain't no thing.